Okay, assalamualaikum. Assalamualaikum guys. Okay, hari ni kita nak try test Taranum. Mukri dengan Wafa. Boleh, abang? Kakak, okay. Okay, kita try nak test suara Taranum Bayati. Okay, first kita kena try suara dulu. Sebelum kita try baca, kita try suara dulu. Cuba ikut ni. Kalau boleh ikut ni, bolehlah Taranum. Kita try eh. Dengar. Salah key. Come on, follow. Salah. Dengar. Good, kakak. Okay, kakak pula. Okay, boleh. Okay, sama-sama. Satu, dua, tiga. Okay. Habis dulu lah. Habis dulu. Sama-sama lah, follow. Sekali lagi, habis, lepas tu. Lepas tu ramai-ramai. Satu, dua, tiga. Okay, boleh. Okay, ayah pula, adik pula. Adik pula cuba. Satu, dua, tiga. Boleh juga. Boleh juga Taranum. Okay, ada. Okay. Melodi kedua. Ingat. Pandai. Okay, abang. Tak tepat. Good. Tolak suara kakak. Adik pula. Adik. Boleh tu. Okey. Dua. Boleh. Boleh. Boleh eh. Lepas tu nombor tiga. Kita try mengaji. Okay, surah apa nak? Surah ahli kelas boleh? Boleh. Allah wahai, Bayati ya, ni ah. Ni apa boleh sini tengok tu ni. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahman. Tinggi tak? Bismillahirrahmanirrahim. Abang. Boleh? Kakak, satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama, satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, melodi satu dia rendah, relax ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, good. Sama dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kakak. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, pandai. Okay, eh? Melodi satu. Dengar, elok. Qul huwallahu ahad. Satu, dua, tiga. Qul huwallahu ahad. Hu ahad. Hu ahad. Ya, dengar.
قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. Okay, bang, try. قل هو الله. قل هو الله أحد. Okay, good. Kakak. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. Okay, pandai. Betul. Okay, berarti yang yang kedua. Harkat kedua dengar eh. Ni naik sikit tau. Allahu Samad. Satu, dua, tiga. Sama-sama. Allahu Samad. Kan dia naik kan. Allahu Samad. Allahu Samad. Okey abang. Satu, dua, tiga. Allahu Samad. Allahu Samad. Allahu Samad. Pandai. Okey kakak. Satu, dua, tiga. Allahu Samad. Allahu Samad. Okey, sama-sama eh dengar. Allahu Samad. Dua-dua. Satu, dua, tiga. Allahu Samad. Adik pula. Adik pula. Ayas. Adik pula. Okey. Okey. Lepas tu nombor tiga naik lagi sikit je. Faham nombor tiga? Nak lagi sikit pada dua tadi. Dengar eh. Lam yalid wa lam yulad. Satu, dua, tiga. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Satu, dua, tiga. Lam yalid wa lam yulad. Yulad. Turun. Yulad. Okey. Lam yalid wa lam yulad. Satu, dua, tiga. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid. Lam yalid. Lam yalid. Lam yalid. Wa lam yulad. Wa lam yulad. Okey, abang cuba. Satu, dua, tiga. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Ah, tu dia. Wa lam yulad. Boleh juga. Tapi elok hujung tu turun. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Pandai. Okey, kakak. Satu, dua, tiga. Lam yalid wa lam. Okay, good. Okay, dengar sekali. Lam yalid wa lam yulad. Satu, dua, tiga. Lam yalid wa lam yulad. Okay, pandai. Lepas tu ayat yang next tu kita turun balik macam jadi satu eh. Okay. Dengar. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Satu, dua, tiga. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Satu, dua, tiga. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Simpa lagi. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Satu, dua, tiga. Walam yakun lahu kufuan ahad. Ya, cuba. Satu, dua, tiga. Walam yakun lahu kufuan ahad. Aywa, okey. Kakak, satu, dua, tiga. Walam yakun lahu kufuan ahad. Haha, pandai. Habis ya? Sadaqallahul azim. Satu, dua, tiga. Sadaqallahul habis Bayati. Acu lagu Bayati. Boleh? Okay, tu taranum apa? Bayati. Bayati. Okay, selamat cuba. Nanti kita try next surah lah. Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye. Assalamualaikum.